Assalamualaikum dan salam bahagia saudara-saudari para penonton yang budiman sekalian. Dalam semangat pagi pada pagi ini, ya kita bersua kembali dan kita akan bersua setiap pagi untuk memberi semangat, motivasi antara kita, juga motivasi kepada saya sendiri pada pagi-pagi, karena waktu pagi adalah waktu yang paling sesuai untuk kita mencari perkara-perkara yang boleh memberi semangat kepada kita semua, memberi inspirasi supaya kita dapat beramal, bekerja, membuat segala perkara sepanjang hari dengan lebih baik dan lebih sempurna. Hari ini saya akan bercakap tentang kegagalan. Sebenarnya kegagalan ini ada baik juga sekiranya kita gagal sekali-sekala. Bukan sentiasa gagal, tapi gagal pada waktu-waktu tertentu. Ya, memang sudah tentu tidak ada orang yang maukan kegagalan. Semua kita sudah tahu, sudah tentu mau berjaya, mau berhasil dalam apa yang kita lakukan. Tidak mau kepada kegagalan. Gagal itu pahit. Tetapi sebenarnya kalau kita pikir dari sudut yang berbeza, kegagalan ini adalah penting bagi kita. Kegagalan ini adalah seperkara baru dalam satu perkara penting, satu perkara yang boleh memberi banyak kebaikan kepada kita sekiranya kita berhadapan dengan kegagalan. Di dunia ini Tuhan telah menetapkan kepada kita sebagai sistem, sebagai sunatullah yang tetap, bahwa kegagalan pasti ada. Kegagalan pasti berhadapan oleh sesiapa saja. Dengan itu kita patut menerima dan mengkaji semula apakah kegagalan itu sebenarnya tidak baik. Kita kena kaji, kita kena berfikir kenapa kita gagal, kenapa kita gagal dan kenapa kita perlu kepada kegagalan. Jawabnya mudah, kerana kegagalan ini akan menyebab saudara-saudari saya juga. Walaupun saya sendiri sebenarnya kalau saya buat kerja, boleh dikatakan jarang ada yang gagal. Semua pekerjaan yang saya lakukan, kalau yang saya bergantung kepada diri sendiri, boleh dikatakan berjaya. Namun kalau kerja itu berkaitan kepada orang lain, depend kepada orang lain, mana kita iktimat kepada orang lain, kita bergantung kepada orang lain, itu pasti ada tidak berjaya. Tapi kalau kerja, bagi saya lah, pengalaman saya, kalau saya buat sendiri pasti berjaya. Walaupun kejayaan itu kecil, tapi berjaya, gitu. Tapi kalau saya bergantung kepada orang lain, mengharapkan kepada orang lain, itu memang banyak yang tidak berjaya, sebab bukan kita ada kuasa untuk nak mengubah apa yang ada pada orang lain. Tapi kalau kita buat sendiri, tidak berjaya. Namun begitu, tak kiralah gagal dalam perkara yang kita buat sendiri atau gagal dalam perkara yang kita berbuat bergantung kepada orang lain, berharap kepada orang lain. Itu soal lain. Tapi sepatutnya kita ada, pasti ada dalam hidup kita kegagalan. Kegagalan ini adalah nisbi juga. Kegagalan gitu, masalah kita mau 100%, yang kita dapat 80%, mungkin kita anggap kegagalan. Yang kita nak 80%, kita dapat 60%, 50%, kita boleh anggap sebagai kegagalan. Terserah kepada kita sendiri. Malah setengah-setengah
pemikir menganggapkan bahawa seperti Edison, yang orang menganggap dia gagal itu sebenarnya dia kata bukan gagal, tapi aku belum ketemu jalan yang paling berjaya. Tapi kegagalan baginya, bagi Thomas Edison bukan kegagalan, tapi juga kejayaan. Tapi kejayaan yang tinggi adalah apabila berjaya. Itu Thomas Edison begitu. Dan saya setuju juga, kegagalan ini sebenarnya kejayaan juga. Dan kenapa kita perlu gagal dan kita perlu berhadapan dengan kegagalan? Pertama sekali, kegagalan ini akan menyebabkan kita bertemu dengan cara untuk nak improve, untuk nak membaiki. Kalau kita gagal, kita bertemu jalan untuk nak membaiki kerja yang kita lakukan. Mungkin kerja yang kita lakukan itu tidak betul dari pelbagai sudut, maka kita boleh membaiki. Kita boleh, kalau tidak ada kegagalan, kita tidak akan ketemu jalan untuk nak baiki kerja-kerja kita yang tidak improve, yang tidak bertambah baik. Dengan itu kegagalan pasti ada dalam sini, supaya kita dapat mengubah kelemahan dan kebijangan dalam kerja-kerja kita supaya menjadi mendapat kejayaan. Itu satu. Yang kedua, kegagalan juga menyebabkan seseorang itu menjadi lebih kuat. Kerana segala rintangan, segala harangan, segala masalah yang dihadapi ini membuat seseorang itu menjadi lebih kuat lagi, lebih gagah lagi untuk berhadapan, untuk berjuang di dalam hidup ini. Ini menyebabkan seorang itu lebih kuat, menjadi lebih kuat. Kalau tidak ada kegagalan, orang itu akan menjadi lemah. Dalam Abu Qasim Syabi yang saya pernah baca beberapa kali, di sini Abu Qasim Syabi seorang penyair Tunisia yang hebat. Dia kata, "Man la yuhibbu tulu'al jibal." Siapa yang tidak suka mendaki bukit, daiman bainal hufar, selalunya akan berada dalam lubang di bawah. Artinya siapa yang tidak suka kesusahan, orang itu, ini kesusahan di sini maksudlah kegagalan segalanya, orang itu akan tetap berada di bawah, kekal di bawah, tidak akan naik ke atas. Jadi orang yang nak berjaya itu pasti menjadi stronger, pasti menjadi lebih kuat, yakni aqwa, lebih kuat untuk sampai ke puncak kejayaan. Dan yang akhir sekali, kegagalan juga membuka peluang, membuka jalan-jalan baru untuk mendapat kejayaan. Kalau dulu kita hanya nampak satu jalan ini saja, tapi apabila kita gagal, beberapa kali gagal, mungkin 10 kali gagal, 20-30 kali gagal, kita akan bersua dengan jalan yang begitu banyak, dengan peluang-peluang, ruang-ruang yang begitu banyak depan kita untuk berjaya. Dengan itu, dari segi ini, dari segi peluang, ruang dan jalan untuk dapat kejayaan adalah kita perlu kepada menjadi orang yang gagal. Ya, ini adalah di antara beberapa perkara faedah dan keuntungan daripada kegagalan. Namun begitu saudara dan saudari semua, kita tidak nak juga kegagalan itu berulang-ulang dalam diri kita. Kita harus mengelak daripada berlaku kegagalan. Kalau banyak sangat berlaku kegagalan, pertama gagal, dua gagal, tiga gagal, empat gagal, jadi menyebabkan kita lemah. Kita tidak semangat untuk nak bekerja, untuk meneruskan
kehidupan. Kalau di Thailand banyak sekali orang yang gagal kerana budaya orang di sini macam tu. Kalau gagal sedikit saja mereka akan bunuh diri, ya, membunuh diri. Ini berlaku banyak sekali. Ataupun kalau gagal dalam kehidupan, orang Thai akan masuk kepada kuil, menjadi biksu, menjadi sami, menjadi peminta, sebab mereka boleh makan, boleh hidup dengan senang apabila menjadi sami. Jadi ada dua jalan orang Thai yang biasanya mereka duduk, mereka apabila berhadapan dengan masalah, apabila gagal dalam sesuatu perkara, satu tren yang begitu nyata di sini yaitu membunuh diri, dan satu tren lagi masuk kuil, masuk wat, menjadi biksu atau sami supaya dapat makan percuma macam orang minta sedekah. Jadi mengguna agama untuk kelangsungan hidup. Okey, setakat ini saja pagi ini, ringkas saja kita semangat pagi ini. Saya nak beri semangat kepada kita semua dan termasuk diri saya sendiri. Setiap pagi saya akan membawa idea-idea yang boleh memberi semangat, boleh menjadi motivasi, inspirasi kepada kita semua. Jadi kesimpulannya, jangan takut kepada kegagalan. Kita pasti gagal. Dan kalau kita gagal, kita bangkit semula. InsyaAllah kita akan berjaya. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.